Al-wilayah maksudnya pentadbiran umum. Al-qada adalah yang bermaksud berkaitan dengan bidang kehakiman. Itu terjemahan bahasa kita sekarang, bidang kehakiman. Tapi di zaman dulu ialah berkaitan dengan hukum yang dah berkaitan dengan masalah jenayah. Pencuri ataupun apa sahaja yang berkaitan bunuh. Dan tu orang panggil berkaitan dengan al-qadha. Bismillahirrahmanirrahim. Innalhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammad 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadihi ila yaumi din amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambungan pengajian masih lagi penceritaan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya asingkan tajuk pagi ini ialah tajuk yang berkaitan dengan pengasingan bidang kuasa badan kehakiman daripada bidang kuasa am. Jadi kalau kita tengok di zaman Nabi SAW dan di zaman sahabat, dua perkataan yang berbeza iaitu al-wilayatu wal-qada. Al-wilayah maksudnya pentadbiran umum. Al-qada adalah yang bermaksud berkaitan dengan bidang kehakiman. Itu terjemahan bahasa kita sekarang, bidang kehakiman. Tapi di zaman dulu ialah berkaitan dengan hukum yang dah berkaitan dengan masalah jenayah. Pencuri ataupun apa sahaja yang berkaitan bunuh. Dan itu orang panggil berkaitan dengan al-qadha. Cuma para ulama mempersoalkan bilakah badan kehakiman ini Allah panggil diasingkan daripada pentadbiran. Adakah bermula di zaman Nabi SAW ataupun di zaman para sahabat Nabi SAW? Tapi kalau kita semak sejarah, apabila kita membaca sejarah dan kita membuat kajian dalam sejarah, di zaman Nabi ni, Nabi keseluruhannya di tangan dia. Dia Rasul, dia Nabi, dia Hakim, dia Qadi, dia Mufti, dia Wali. Dan keseluruhan kuasa-kuasa tersebut ada di tangan Nabi SAW. Cuma di zaman Nabi ni orang panggil tamhidan. Tamhidan litafsili wilayati al-qada'i an wilayati litafsili al-qada'i an al-wilayah. Di zaman Nabi ni orang panggil dah ada arah-arah. Orang panggil tunjuk jalan Nabi nak menunjukkan asingkan pentadbiran daripada bidang kuasa kehakiman. Walaupun benda tu tak ada secara langsung di zaman Nabi, tapi ke arah Nabi nak tunjuk tu dah ada. Orang panggil tamhid, laluan. And ke arah tu dah ada di zaman Nabi SAW. Mana buktinya? Buktinya ialah ruwiya al-qadhi waqi' qala akhbarana ar-ramadi qala haddathana 'Abd ar-Razzaq 'an Qatadah qala كان قضاة أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم ستة عمر وعلي وأبي بن كعب وابن مسعود وأبو موسى الأشعري وزيد بن ثابت. Baik, jadi Qatadah berkata, di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ashabu Muhammad, sahabat Nabi di zaman Nabi, orang panggil qudhat, yang dah mereka ni menjadi qadi. Qadi ni hakim lah. Walaupun pada ketika tu Nabi SAW masih wujud. Di antaranya Sayyidina Umar,
Sayyidina Ali, Ubay bin Ka'ab, Abdullah bin Mas'ud, Abu Musa al-Ash'ari, dan Zaid bin Sabit. Jadi Allah panggil qadi-qadi yang sebegini boleh dianggapkan kata hakim sebab mereka tidak ada kuasa lagi. Allah panggil bukannya kuasa wilayah, bukan diberikan kepada mereka ni pentadbiran. Yang mentadbirnya ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi adanya juga seketika asnad ar-rasul sallallahu alaihi wasallam al-qadiyata ila haula'i sahabah. Nabi berikan satu-satu masalah ataupun kes untuk dijatuhkan hukum disandarkan kepada sahabat-sahabat yang kita sebut tadi, di antaranya Umar, Abdullah bin Mas'ud, Ubay bin Ka'ab dan Zaid bin Sabit. Jadi di sini para ulama mengatakan bahawasanya at-tamhid, laluan yang Nabi nak menggambarkan, kata bahawasanya yang lagi akan datang kemungkinannya berlakunya adalah pengasingan bidang kuasa kehakiman ini daripada pentadbiran am. Dalilnya juga daripada Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu qala بعث النبي صلى الله عليه وسلم إلى اليمن عليا فقال علمهم الشرائع وقضي بينهم. نبي صلى الله عليه وسلم مؤتسكن سيدنا علي pergi ke negeri Yaman. Kemudian kata Nabi صلى الله عليه وسلم, wahai Ali, engkau pergi ke sana ajar mereka berkaitan dengan hukum hakam. Asyara'i' hukum hakam. Ini lain. Hukum hakam ni yang berkaitan dengan halal, haram, makruh, sah, batal. Maksudnya, apa hukum hakam yang Sayyidina Ali tahu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar mereka. Kemudian kata Nabi, waqdi bainahum, dan engkau di sana jadi hakim. Jadi qadi. Jadi qadi di sini dengan maknanya menghukum pada hukum yang berkaitan dengan masalah jinayah, hudud, syariqah, zina, dan semua berkait dengan perkara itu. Kata Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, ya Rasulullah, la ilma li bil qada. Ya Rasulullah, kalau berkaitan dengan hukum halal tu, saya rasa tak bermasalah. Yang ni halal, yang ni haram, yang ni boleh, yang ni tak boleh, yang ni makruh, yang ni sunat. Tetapi kalau berkaitan dengan hukum, nak menjatuhkan hukum kepada orang ini, kata Ali, la ilma li bil qada. Yang ni aku tak adanya ilmu yang sebegini. Fadafa fi sadrihi faqal, kata Ibn Abbas, Nabi pun pegang Ali, letak tangan dia di dada, faqala, maka berkata ia Nabi, Allahumma hdihi lil qada'i, ya Allah, berikanlah petunjuk kepada Ali untuk menjatuhkan hukum masalah qadi. And hadis ini ada dalam kitab Al-Mustadrak ala Sahihain, juzuk yang keempat, muka surat 88. Dan hadis ini hadis sahih atas syarat Imam Al-Bukhari dan Muslim. Istanad al-ulama' ini. Pada bab ni, ahli sejarah mereka berkata Nabi sudah memberi ruang walaupun secara tidak langsungnya wujud, tetapi ke arah untuk nak mengasingkan bidang kuasa badan kehakiman qada tadi yang Nabi lantik Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu pergi kepada Yaman daripada bidang kuasa am, pentadbiran wilayah secara keseluruhannya yang di bawah tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun ia tidak ada secara langsung, tapi tamhid Arab panggil. Cuma benda ni dia akan berkembang besarnya nanti. Setengah riwayat mengatakan di zaman Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu,
Setengah yang lain berkata di zaman Sayyidina Muawiyah radhiyallahu ta'ala anhum. Apapun kita nak ambil tamhid ini supaya menjadi bukti langkah para sahabat yang datang kemudian, yang mana mereka mengasingkan bidang kuasa kehakiman ini daripada pentadbiran am, dah ada sanad persandaran yang kuat yang mereka menganggapkan langkah-langkah Nabi dalam pentadbiran Rasulullah itu dah nampak ke arah tersebut. Nas yang ketiga, Nabi SAW berkata kepada Amr bin Al-As semasa ada berlaku perbalahan di antara dua orang yang berkaitan dengan hukum. Bukan perbalahan yang berkaitan dengan masalah sunat makruh. Itu cerita lain. Itu bab tashri' Allah panggil. Biar kita beza di antara bab tashri' dengan bab al-qada. And bab tashri' kalau berbalah masalah hukum, and kadang-kalanya adanya juga hukum yang berat. Contoh, nak dianggapkan anak ni anak susuan. Berapa kali? Itu naik mahkamah lah biasanya kalau kita sebut hari ni. Tapi di zaman tu, al-qada' yang menentukannya. And masalah pesaka, and siapa yang boleh menerima, siapa yang tak boleh. And masalah pengen bayar diat, bayar ganti rugi dan sebagainya. Masalah bunuh secara tersalah. And itu semua dikaitkan dengan babu al-qada'. Yang ketiga ni kata Nabi SAW, semasa ada berlaku perbalahan di antara salah seorang, di antara dua orang para sahabat, Nabi bagi tahu kepada Amr bin Al-As, iqdi bainahuma. Wahai Amr bin Al-As, engkau pergi selesai masalah ni. Tibanya, faqala, berkata Amr bin Al-As, iqdi bainahuma wa anta hadirun ya Rasulullah. Bolehkah saya nak pergi menyelesaikan masalah kes ni sedangkan Rasulullah ada ni? Qala, berkata ya Nabi, na'am. Ya, boleh. Perkataan na'am ini memberi pentafsiran kepada ulama yang datang kemudian, tamhidan dar Rasul sallallahu alaihi wasallam, satu ruang laluan yang Nabi dah buka untuk nak mengasingkan bidang kehakiman ini daripada pentadbiran am. Nabi kata na'am, ala annaka in asabta falaka ashru ujurin. Wahai Amru, sekiranya jatuh hukum tadi yang kau tepat, betul, mengikut karenah dan dalil dan bukti yang tepat, engkau dapat 10 pahala. Wa in ijtahadta fa akhta'ta falaka ajrun. Tapi sekiranya karenah dan dalil yang engkau terasa nampak tepat dan betul dan engkau ijtihad ke arah bukti tersebut, tibanya ternyatanya salah, engkau dapat satu pahala. Nassal ulama, ulama berdasar dengan hal-hal yang sebegini, Ibn Hajar Al-Asqalani pun hadis tadi yang kita baca berkenaan dengan Amr bin Al-As yang Nabi kata iqdi bainahum ni pun ada dalam Sunan Ad-Darqutni juzuk yang keempat muka surat 203 dan Al-Mustadrak ala Sahihain. Hadis ini hadisun sahihul isnad. Kemudiannya orang panggil dalam hal-hal yang sebegini, apabila kita melihat perkembangannya, dia tak terlalu luas. And hal-hal bidang kehakiman yang kita cerita tadi, dia tak terlalu luas sangat. Sebab apa? Sebab di zaman Nabi SAW, Mesir belumnya jatuh lagi di bawah kuasa orang Islam. Asyam belumnya lagi jatuh di bawah kuasa orang Islam. Al-Iraq belumnya lagi di bawah kuasa Nabi SAW. Tiga-tiga negara ni, Iraq, Syam dan Mesir ni adalah negara yang cukup besar. Dan penduduk-penduduk tiga negara ni semasa Nabi SAW, mereka ni ialah bukan asal daripada Arab. Bukannya keturunan asal daripada Arab, tidak. Kebanyakannya daripada Al-Ghiriq, Ar-Roman dan Ar-Rus dan Farisi, dan yang mendiami negara-negara yang kita sebut tadi.
berlakunya peperangan, tetapi negara tu belumnya lagi jatuh di bawah kuasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma yang sekeliling Nabi ni orang panggil Al-Jaziratul Arabiyah. N. Termasuknya kalau kita kira hari ni semua tanah-tanah Arab yang kalau kita sebut yang sekarang ni Arab Saudi, Bahrain, Kuwait tu belum lagi, kan? UAE dan sebagainya tu, tu sebahagian daripada yang yang dah masuk di bawah kuasa Nabi, dan Madinah, kan? Dan Al-Hijaz ataupun panggil Hijaz ni termasuknya Mekah dan dan Madinah. Jadi apabila negara tu masih lagi di kuasa Nabi dan penduduknya asalnya ialah berbangsa daripada asal daripada bahasa Arab, kemudiannya tidak adalah isu-isu yang berkaitan dengan hal kehakiman ni terlalu luas. Dan dia terhad sahaja. Hanya dia berkaitan dengan masalah jenayah-jenayah yang tertentu sahaja. Dan dia tidak mempunyai keluasan pengen masalah tu terlalu luas pun dia tak wujud sangat. Jadi Nabi SAW pun tidak memerlukan orang pengen qadi ataupun hakim yang jauh daripada Nabi ataupun yang asing daripada Nabi itu pun tak perlu banyaknya juga, selain daripada 6 orang yang kita sebut tadi. Bahkan adanya juga Nabi SAW melantik wali, maksudnya yang mentadbir wilayah tu. Siapa yang mentadbir wilayah tu? Orang itulah juga dia yang menjadi hakim. Adanya juga begitu. Seumpama dan Nabi utuskan Aba Musa Al-Ash'ari, contoh, maka Aba Musa Al-Ash'ari dia jadi wali Nabi, mentadbir urusan Nabi. Pada masa yang sama, kes-kes hukum pun dia juga yang menjatuhkan. And jadi di sini tidaknya terlalu luas. Apabila wafatnya Nabi SAW, cuma kita ambilkan bayan di sini dalam sejarah untuk nak menceritakan kata ke arah. Sebab apabila yang datang kemudian ni, semestinya mereka nak membuat sesuatu benda istinadan li af'alir rasuli ataupun li aqwalir rasuli ataupun li taqriratir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat mereka nak membuatkan sesuatu benda yang kemudian pasti kena melihat langkah Nabi. Sama saja perbuatan Nabi, perkataan Nabi ataupun ikrar Nabi. Jadi selesainya wafat Nabi SAW pada tahun yang ke-10, insyu tadi, hal tadi, rupa tadi, begitu rupa dia. Sehingga datangnya Sayyidina Abu Bakrin radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Bakar beritahu kepada Sayyidina Umar. Dia kata, jawatan khalifah ni, nak mentadbir sebuah negara ni, satu benda yang berat. Adakah boleh mereka yang boleh membantu dia? Kata Umar, boleh. Aku boleh bantu engkau dalam babul qada, dalam bab untuk menjatuhkan hukum. Jadi maknanya qadi dia, hakim dia. Fa asnad al muhimmata ilaih. Abu Bakar pun serahkan hukum tadi, bab tadi kepada Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu. Kemudian kata Abu Ubaidah Ibn al-Jarrah, wa ana ya Aba Bakrin, dan saya bolehnya juga bantu daripada sudut Baitul Mal, untuk nak menjaga Baitul Mal. Kalau kita hari ni orang panggil nak menjaga kan, khazanah negara lah, kan, siapa yang sepatut boleh jaga, kan. Tapi yang tu bab lain pula, nanti kita bincang. Tapi kita dalam bab yang berkait dengan Al-Qadha tadi. Dalilnya juga apabila Sayyidina Abu Bakrin radhiyallahu taala anhu balik daripada bab haji, balik daripada haji, ada kes yang berlaku, perbalahan di antara dua orang sahabat. Bertumbuk sehingga luka. Bertumbuk sehingga luka ni dia masuk daripada bab jenayah rana. Kan? Kena naik kepada mahkamah rana. Maka mereka dah tunggu Abu Bakar, Abu Bakrin balik daripada haji. Apabila Abu Bakar balik, mereka cerita kepada Abu Bakrin. Abu Bakrin kata, izhabu ila Umar. Pergi kepada Umar. Umar yang menjatuhkan hukum. Ini orang panggil tamhid. Laluan, rangkaan untuk nak
memberikan panggil ke arah untuk nak mengasingkan pentadbiran umum ini dan al-wilayah, wilayatul qada' ini, pentadbiran ataupun bidang kuasa kehakiman ini daripada pentadbiran am. Wafatnya Sayyidina Abu Bakrin radhiyallahu ta'ala anhu yang dinaik alih kuasa khalifahnya ialah Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Semasa Sayyidina Umar menjadi khalifah, negara Iraq jatuh di bawah kuasa Islam. Negara Syam secara keseluruhannya di bawah kuasa Islam, Khalifah Umar. Mesir jatuhnya juga di bawah kuasa Khalifah Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Seperti kita sebut tadi, Mesir, Iraq dan Syam, negara-negara yang cukup besar dan penduduk-penduduk yang cukup ramai, yang mana penduduk asalnya bukan daripada Arab. Kebanyakannya daripada Farsi, Rom, Al-Ighriq, Ar-Ruman. Ini asal-asal penduduk ni. Yang mata tu jadi merah, biru. Yang kat Syam, kat Hijaz ni mata hitam macam kita ni lah. Kan? Rambut-rambut pun hitam begitulah. Dia tak lari sangat. Tapi Iraq, Syam dan Mesir ni dia dah berubah warna kulit, berubah warna mata, berubah warna rambut, berubah budaya, berubah cara hidup. Dia tak lain, dia tak sama. Kan? Dan tambahnya pula, negara-negara tersebut adanya lagi yang mana mereka saat itu tidak memeluki agama Islam. Kan? Umpama Syam. Kebanyakannya, adanya juga tak nak ikut dan tak nak beragama, cuma mereka nak membayar jizyah. Dan diberikan keamanan untuk mereka hidup di bawah pentadbiran negara Islam pada ketika itu. Jadi menyebabkan zaman pentadbiran Sayyidina Umar ni dicampuri dengan benda-benda yang tak wujud di zaman Nabi. Dengan budaya manusia, dengan adat dan taqalid yang baru, dengan perangai yang baru, dengan orang pengik, adat-adat yang mereka lakukan sebelum tu, banyak benda yang orang panggil baharu masuk di bawah pentadbiran negara Islam pada ketika tu. Jadi di sinilah Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu, apabila dia ni melantik wali. Wali ni maksudnya yang mentadbir negara tu lah, yang mentadbir kawasan tu lah. Khalifah ni duduk di Madinah. Apabila Umar asnad al-wilayah, melantik wali di satu-satu tempat, wali-wali ini pastinya ada latar belakang yang mahir, yang faham dengan kedudukan penduduk setempat. And pasti mereka ni ada alaqah, hubungan. Sama saja pernah pergi berniaga di zaman Nabi ke, ataupun di zaman jahili sebelum zaman Nabi, mereka pernah pergi ke Syam, pergi berniaga, pernah pergi ke Iraq, pernah masuk Mesir. Jadi Umar nak melantikkan wali pasti di kalangan mereka yang sebegini. Sebab apa? Sebab Umar berpandangan jauh. Jika tidak, wali ini macam mana dia nak mentadbir sebuah negara yang baru, yang mana penduduk dia saat itu bukannya orang panggil daripada asal daripada Arab. Dan bukannya juga daripada adat dan budaya daripada orang Arab. Jadi tidak dapat tidak semestinya orang Arab yang dilantik oleh Sayyidina Umar di kalangan Quraisy, pastinya mereka yang dah pernah ke negara tersebut. Maka yang pernahnya biasanya yang mereka pernah dalam bab perniagaan. Lalu itulah Umar radhiyallahu ta'ala anhu melantik mereka ni lah yang ada khibrah. Di antaranya Amr ibn al-As, Muawiyah ibn Abi Sufyan. Sayyidina Umar melantik mereka ni menjadi wali. Dalam hal mereka menjadi wali ni, satu lagi yang Sayyidina Umar tengok yang dia perlu memperbaharui benda yang baru yang tak dibuatkan oleh zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu pasti kena melantik di setiap kawasan yang mana wali ni ada. Di kawasan tu juga diasingkan daripada pentadbiran wali itu ialah wilayatul qada, iaitu lantik seorang hakim
bidang kuasa kehakiman ini berasingan daripada pentadbiran wali yang dilantikkan oleh Sayyidina Mu'awiyah, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Sebab tu ulama sejarah mengatakan di zaman Nabi adalah tamhid, laluan yang diberikan gambaran yang kita baca, tapi yang melaksanakannya ialah Sayyidina Umar. Ada ulama kata begitu. Ada ahli sejarah mengatakan tidak, bukannya Umar, iaitu zaman Muawiyah belakang sedikit. Apapun itu adalah perselisihan pendapat dalam nak menentukan tarikh dan masa. Cuma yang sabit dalam sejarahnya ialah ma sya'ara bihi Umar Ibn al-Khattab ataupun pengisyaru Umar. Persediaan dia tu memang dah ke arah tu, dan Umar melantikkan orang panggil al-wulad, kemudiannya wayaj'alu ar-rizqa war-rawatiba lil-qudati liyatafarraghaha lil-qada'i 'alan 'an talab ar-rizqi. Tak cukup dengan tunya pula, Umar memberikan gaji. Kalau kita sebut hari ni gaji. Kan? Tapi di zaman pengen kitab zaman tu, orang pengen wayaj'alu ar-rizqa. Diberikan rezeki. Kan? Diberikan rezeki ni maknanya gaji lah daripada Baitul Mal. And sebab tu dalam kitab baru dia sebut rawatib. And rawatib. Ratib gaji. And ratibah tu lain pula. And saya sembahyang sunat ratib. Kenapa boleh panggil sembahyang sunat ratib? Kerana selalu buat. Dan selepas sembahyang fardu dia kena ada, dia tak lari. And contoh lepas sembahyang Zuhur pasti kena ada. Eh? Lepas sembahyang maghrib, pasti kena ada. Lepas sembahyang isyak, pasti kena ada. Dia tak lari. Orang panggil ratib. Eh? Lepas tu daripada perkataan tu, jadinya ratibatun. Ar-rawatib. Gaji. Sebab boleh jadi gaji. Cukup bulan, pasti kena ada. Orang tu. Cukup bulan, pasti kena ada. Eh? Cuma dalam kitab ratusan tahun dulu, dia tak gunalah perkataan ratib ini. Dia guna perkataan وَيَجْعَلَ لَهُ الرِّزْقَ وَالْأَرْزَاقَ. Dijadikan baginya rezeki. Ditentukan baginya rezeki. And sebenarnya ar-raziq ialah Allah. And tapi digunakan perkataan tu maksudnya diberikan gaji. Jadi Umar mengasingkan wilayatul qada daripada wilayah pentadbiran am ini yang wali dah ada, kemudian lantiknya qadi. Qadi ini wayaj'alu ar-rizqa lil-qudati liyatafarraghaha lil-qada'i 'an talab ar-rizqi. Umar nak biar qadi tadi fokus, tumpu dia saat itu pada masalah menyelesaikan masalah orang ramai yang berkaitan dengan bab-bab yang tertentu, masalah jenayah dan sebagainya. Dan qadi tadi tidak adanya urusan lainnya lagi. And, bukan kata jadi qadi tiba-tibanya pergi menega. Dia tak boleh. Duduk kat sini, Umar memberikan rezeki tertentu biar dia menyelesaikan masalah. Wilayah yang mentadbir negeri itu pula orang lain. Umar lantik. Dia tak boleh campur tangan daripada urusan qadi tersebut. Sehingga apa? Sehingga di sini, orang panggil sabiknya dalam orang panggil sejarah yang mengatakan ahyanan satu ketika qadi yang dilantikkan oleh Umar ini murtabitina bihi mubasyaratan. Qadi tadi itu ada hubungan rapat dengan Umar, dengan khalifah. Tapi bukan dengan wali tadi. Ha, nampak? Wali itu suku. Tapi qadi yang nak menjatuhkan hukum berkenaan kes-kes yang tertentu, dia ni ada hubungan rapat dengan Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Satu ketika begitu. Adanya juga yang kedua, ahyanan yaktubu ila waliyihi ataupun ila waliyahu fil Misri ay waliya fulanan al-qada'a 'indahu kama fa'ala ma'a waliyahu Amr ibn al-As ala Misra.
Adanya juga jenis yang kedua, dalam satu tempat ni dah ada pentadbiran am, wali, orang panggil wali kerajaan dah ada. Cuma Sayyidina Umar tak tahu siapakah orang yang sepatut di kawasan ni menjadi hakim. Lalu tu adanya juga jenis yang kedua ni, Umar serahkan kepada wali kawasan negeri tu cari hakim yang sesuai, yang layak untuk di kawasan tu. Seperti mana yang berlaku dengan wali dia, iaitu Amr ibn al-As, yang menguasai Mesir, yang mentadbir Mesir. Umar utuskan satu surat kepada Amr ibn al-As di Mesir, engkau lantiklah seorang qadhi yang sesuai dengan tempat tu, yang mahir dengan adat dan taqalid kebiasaan orang orang Mesir. Yang ketiga, adanya juga orang panggil Umar ni melantikkan wali daripada Madinah mubasyaratan wa yu'inahum mubasyaratan duna ilmal wali au akhza ra'yahu. Umar melantikkan wali di satu-satu kawasan. Umar melantikkan qadhi tadi, hakim tadi, wali dah ada lah negeri ni, tapi dia yang melantik secara kan. Kemudian pelantikan itu tadi tanpa pengetahuan wali yang mentadbir negeri tersebut, dan tanpa meminta pandangan kepada dia. Ada juga, kau pergi kat sana, kau menjadi qadhi. Ni orang panggil langkah-langkah yang dibuatkan oleh Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu untuk nak menunjukkan, kata bidang kuasa kehakiman ini biar dia saat itu berasingan daripada pentadbiran umum. Sehingga wali yang dilantik tu tiba-tiba hakim mari. Saya duduk kat sini. Dia pun tak tahu. And bukan daripada kuasa dia. Nampak tak tu? Baik. Ini yang berlaku. Satu ketika panggil di Syam. Di Syam ni, Syam ni dia sekarang di Syam ni, Palestin Syam, Syria Syam, Lubnan Syam, Al-Urdun Syam, semua Syam tu. And masa tu Syam di bawah pentadbiran Muawiyah ibn Abi Sufyan. Muawiyah ni jadi wali bagi Sayyidina Umar di Madinah. Nampak tak tu? Tibanya qadi, hakim di Palestin, Umar melantik Ubadah ibn Samit. Ubadah ibn Samit ni sahabat Nabi. Dia menjadi hakim dan qadi di bumi Palestin. Tapi dulu tu orang panggil Syam lah. Jadi Muawiyah ni wali. Dia yang mentadbir keseluruhan Syam tu. Tapi Umar melantik Ubadah ibn Samit menjadi hakim dan qadi di situ, berasingan daripada pentadbiran Muawiyah. Satu hari, dan wa kana Muawiyah, ni berkata Imam Al-Auza'i, dan wa qala Al-Auza'i, awala man tawalla qada' Falastin Ubadah ibn Samit wa kana Muawiyah qad khalafahu fi shay'in ankarahu 'alayhi Ubadah. Dia berlaku masalah apabila Muawiyah mentadbir negara. Tibanya hakim tadi yang dilantikkan oleh Umar, qadi tadi iaitu Ubadah, ada satu-satu kes yang dia tak setuju dengan pentadbiran tadi, iaitu dengan Muawiyah. Dia tak setuju. Apabila dia tak setuju sebab Muawiyah nak campur tangan. Ini istilah baru ni. Muawiyah nak campur tangan dalam urusan pentadbiran kehakiman yang berkaitan dengan Ubadah ibn Samit di Palestin. Jadi Muawiyah tak setuju itu, apa, Ubadah tak setuju lah. Oleh kerana istiqlal, kebebasan bagi dia ni, dah Umar memberikan kuasa bagi dia dalam bidang kehakiman, dalam bidang pentadbiran Muawiyah. Tibanya satu-satu kes Muawiyah nak masuk campur, jadi Ubadah tak selesa. Apabila Ubadah tak selesa, jadi
Ubadah saat itu bergaduh lah. Istilahnya dengan pentadbiran wilayah itu Syam. And dia pun lari. Ubadah cabut diri. And cabut diri, balik Madinah. Bila balik Madinah, Umar pun tanya, "Ma aqdamaka ya Ubadah?" Kenapa balik? Kan? Kenapa tinggal Palestin sehingga dah balik? Fa akhbarahu, Ubadah pun kata, ada satu-satu masalah dan kes yang berkaitan dengan kehakiman, dengan al-qadha, tetapi Muawiyah masuk campur tangan. Nampak tu? Itu istilah sebut baru ni. And di sini katanya Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu kepada Ubadah, irji' ila makanik. Wahai Ubadah, kau balik pada tempat asal kau. And balik di Palestin dan balik pada jawatan engkau semula. Faqabbah Allahu ardan lasta fiha wala amsaluka. Negeri itu kalau tak ada engkau jadi keji. Jadi busuk. Umar kata, wahai Ubadah, engkau jangan balik, jangan tinggal kawasan tu, jangan tinggal jawatan tu. Kalau engkau tak ada kat situ, bumi tu jadi busuk. Istilah nak cerita kata, Umar dah beri sepenuhnya kuasa kehakiman itu kepada Ubadah tu Ibn Samit. Lepas tu, kes yang berbalah dengan Muawiyah, sebab Muawiyah dia pentadbiran umum. Dia pun ada kuasa juga. Tetapi dalam bab ni, tak boleh campur tangan. Apabila dia campur tangan sehingga Ubadah tak puas hati, dia tarik balik, dia lari. Apa Umar buat? Wa kataba ila Muawiyah. Dan dia tulis kepada Muawiyah. Apa kata Umar kepada Muawiyah? La imra'ata laka ala Ubadah. Wahai Muawiyah, engkau tak ada kuasa atas Ubadah. Engkau tak boleh mempengaruhi Ubadah bin Samit. Dalam babul qada, walaupun di negeri Syam di bawah pentadbiran engkau, tetapi biarlah keasingan pentadbiran babul qada di tangan dia. Dalam kitabul isti'ab, juzuk yang kedua, muka surat 450. Jadi, orang panggil ketegasan Sayyidina Umar dalam bab ni dah menunjukkan gambaran yang cukup luas. Orang panggil tamhidan di zaman Nabi SAW, laluan di zaman Nabi SAW dah nampak. Kerangka Nabi pun dah kita sebut pada zaman dia saat itu, sehingga disebutkan Ali, Zaid bin Sabit dan Abdullah bin Mas'ud, yang Nabi memberikan gambaran kepada mereka ni boleh menjatuhkan hukum. Dan Amr bin Al-As, yang Nabi suruh menjatuhkan hukum, sehingga Amr bin Al-As pun kata, ya Rasulullah, bolehkah sedangkan engkau ada? Nabi kata, ya. Itu orang panggil tamhid, nak memberikan laluan. Tapi di zaman Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, tamhid tersebut sudah diberikan gambaran yang cukup. Orang panggil nampak haikal kerangka tu dah dibuatkan oleh Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Kes yang berlaku dengan Ubadah bin Samit dengan Muawiyah bin Abi Sufyan yang berlaku di negara Syam, yang kita sebut tadi, Ubadah sehingga merajuk balik oleh kerana Muawiyah campur tangan. Akhirnya Umar memutuskan dan tulis satu surat arahkan Muawiyah supaya jangan campur tangan dan jangan peduli hal pengurusan ataupun pentadbiran qadi yang dilantikkan oleh Umar sendiri, iaitu Ubadah bin Samit. Hadis ini orang panggil makin luas sehingga keluasannya lagi pada zaman Muawiyah sendiri. Muawiyah ni walaupun kalau kita tengok daripada sudut waktu dia ni, waktu dia mentadbir Arab panggil wilayah tu Syam, pada ketika tu dia belum jadi khalifah lagi. And dia belum jadi khalifah sebab khalifah tu Sayyidina Umar. Tapi dalam bab ni ada juga dia tak puas hati, dia nak masuk campur tangan. Kes Ubadah tadi. And tapi apabila jatuhnya khalifah kepada tangan dia balik, tengok tu perbezaan orang ni kan, apabila dia makin matang, makin dia nak ke arah yang baik, benda yang baik itulah yang dia nampak pada diri dia.
Apabila dia naik jadi khalifah setelah perkelahian dia dengan Sayyidina Ali dan perbalahan dan sebagainya, dialah amhadat tariqa, yang membuka laluan yang cukup mudah kepada hakim-hakim ataupun al-qudha yang dia lantik ini supaya berasingan daripada pentadbiran dia tu. And, walaupun pada dia jadi wali itu nampak ada juga and, nak jeling-jeling kan, nak peduli ataupun nak menyekat benda yang tak sehaluan dengan pentadbiran dia apabila dijatuhkan hukum oleh qadhi tadi, adanya juga. Tetapi apabila dia naik jadi khalifah, benda tadi dia buang, soalnya tak wujud pada diri dia, dan dia memberikan laluan yang cukup luas kepada qadhi itu untuk menjatuhkan hukum-hukum yang berkaitan dengan babul qadha ini biar berasingan daripada pentadbiran am. Itulah orang panggil kisah sahabat radhiyallahu taala alaihim ajma'in, kisah para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita hari ni daripada sudut Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam dah tiba, masing-masing kita nak mengingatkan Nabi, nak mengingatkan para sahabat, nak ingatkan perjuangan Nabi, maka di antara salah satu perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah yang ditegakkan oleh para sahabat, iaitu mengasingkan bidang kuasa, bidang kehakiman ini daripada kuasa am. Supaya benda-benda yang sebeginilah untuk nak memberikan gambaran kepuasan hati seseorang itu apabila dijatuhkan hukum terhadap dia. And apabila dia dijatuhkan hukum, sama saja dia salah ataupun tidak, jadi dia terasa redha dan puas hati sungguh, sebab hakim itu tidak dipengaruhi oleh wali. Tidak dipengaruhi oleh wali yang mentadbirkan pentadbiran umum. Dan kita akan tengoknya lagi kisah-kisah yang menyebabkan Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, kalau kita melihat, tapi itu jarak jauh dah tu, sehingga Umar bin Abdul Aziz azalal qadhi, menjatuhkan jawatan qadhi, and maknanya dia tukar qadhi apabila dia tengok qadhi tadi menjatuhkan hukum dengan secara memudahkan di antara dua yang berbalah dengan mengeluarkan duit dia sendiri. And dia qadhi, tiba-tibanya ada orang mari mengadu kat qadhi di mahkamah tu berbalah isu-isu yang tertentu, tapi qadhi itu nak menyelesaikan masalah secara mudah, dia bagi duit dia kan, dia bagi kepada salah seorang untuk nak selesaikan masalah, tak apalah. Sebab dia seolah-olah katanya tak ambil berat, nak menyelesaikan secara mudah. Kalaulah dua orang ni berbalah kerana isu tanah dan sebagainya, tak apalah, ambil duit aku dah, selesaikan. Umar bin Abdul Aziz tahu kes ni, azalahu, menjatuhkan qadhi tadi oleh kerana, bukan campur tangan, kerana qadhi tadi tidak ada kecekapan yang kuat untuk nak menjatuhkan hukum, hanya semata-mata secara mudah pandangan untuk nak menyelesaikan masalah dengan cara sebegitu, Umar bin Abdul Aziz tak setuju. Itu berkaitan dengan kisah-kisah berkaitan dengan tabi'in dan sebagainya. Apapun yang terbaik, ini adalah contoh untuk kita, dan kita jadikan ini adalah teladan yang baik supaya memberikan cermin langkah yang terbaik untuk hidup ke arah sunnatullahi fil ardi wa khalifatullahi fil ardi yang dibawakan oleh Nabi SAW. Sekadar ini saja aku nak qawli hadza wa fawwid amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa qalban khashi'an wa 'amalan salihan mutaqabbala. Allahumma rabbi yassir wa la tu'assir wa atmim bil khairi wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.